设计活动，活动开始。3, 2, 1。各位在上，刘秘书平安。大家好。你先下，黑鸡蛋啊，黑鸡蛋就下就卢森马斯就不能这么拉长呀。我问你阿马斯马布啊，第三马克爱多哈尼安，你是嘛？你阿乌马斯先下就不能对伊斯库山，特别是伊先下卡萨斯纳丹丹。阿妈都阿明爱多哈尼安，不是伊只明阿乌特多的乌里娜。哦，最近还打猎不？伊斯坦达。啊，最近还伊米。乌里娜，打乌娜。那我们今天呢，非常高兴呢，能够在今天呢，我们的活动已经开始了哈。那我们现在呢，一开始之前，我们要请我们的来自于纳马夏，纳马夏的我们的贾斯安呢，他们要为我们表演的就是曲艺伎。哦，曲艺伎叫做拉巴斯巴。哦，拉巴斯巴。所谓拉巴斯巴，顾名之意就是呢，希望能够借由这样的曲艺这样子的仪式呢，能够赶走在我们身上一些病痛啦，甚至我们讲的这个寒衣。或者是我们最近你看两年的这个疫情哦，对，能够因为这样记忆呢，让我们的上天听到之后呢，能够给我们更多的祝福，让我们拥有平安健康的身体。好，啊，今天的话就是像那马西亚，啊，马来西亚都来，不像马来西亚还像那是阿巴斯，阿巴也阿巴斯，那个那个马来，乌克兰西亚都马巴有。Uma kisikinar amin mas is amaminan tapas pas siya. Adi malo siya to tapas pasan hapas hay mas mua to isuyan. Iyaw pa malo makindusa tapas pasan to ayda masyakat ayda makuang. Hay malo masyakat hay hangkas malo makuang hay isuyan. Uma hapas hay supah malo siya to dahpa mabahis mamasi uhay mahto amin pisyakon. Umat mas na mapakahay, ani na mapakahay, mahto kung yan mas isa maminan siya, sinasayon siya di para na makapagat musos na yan, minuni mas mapakasyat, tutas to magadangi. Umat ayo siya tumagapa, kan untukas kasang mas ito, nito mahto muna nan, ukas hatba, umat saya ay mapakusos, o nakulis parang siya. Umat kapwito na siya to, mana itu mahat masa tu hari yang siap muka. Isan isan tenang usia hai palingan mas tupan, palingan mas tupan. Buat mana satu adia itu sama mina hai lokal orang saja. Tergani mas sama dihani itu mah tu aja kisahu. Buat kenapa tu saya masuk semua hai mana saya untuk saya hai. Kebal mas satu adia itu nama payo atau Andian hai tawa, situng bakal, kita ke situng bakal hai, hai sekarang makmun mas to haida, harus moto kado kapi siun mas untuk tarang mana saya itu mereka tahu siapa serta masa, tungat maka dia amin hud, hudat tungat kuka musuh es min apa, musuh es min termasa. Itu kan? Jadi ni kalau ni macam dah pun, mana? Sedang. Sih. Oh, maklumlah saya tengah satu dahpa, sani, siun, makudan, makusian tu ani tu padang je. Oh, mana siwa satu dahpa. Saya semakuang, baik-baik itu saya tutupu. Anak itu petuka umputuan, mahu cintang si. Muna saya setelah itu padan si. Oh, mahu orang saya tutupuan, mahatma. Mahu orang saya tutupu, saya tutupu cintai. Umanu nang amin. Umat minuni mas, matamasan, mahatma tubunun. Nasucin, ikun mas dahpa, ya apa. Kepas-pasanin mas, untuk kuda-kuda tubunun. Oh, kasuhai mahtuang minhat batu minuruan. Mahtuang untuk iskau batu kau isnaf. Dahpa baikin hai kudanam saya isu tutup putar. Oh, malah kasuhai isu asetu dahpa. Anakku batu pasituhu, mamasi, mabahis. Mahtuang amin muna setu anitu padansin. Mahtuang tutup-tutup saling siunang, makudana setu dahpa.
Maktoma Shoto Isha Shoto Shutwen Binahatma Isoto Isha Shutbo Chito Kalishna Ano Tupato Baikin Dari Dari To Isha Kuang Inashto Isha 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 Shutbo Chinae Maktoma Sani Siwon Mahuman Oh Isha Unto Isoto Shutbo To Dahpa Kalishna Baikin Maktoma Tula Tula To Mishnadala Dihani Tamatan Mauman mas isu tu kau kata dah pasal seperti ini. Oh, maklum asal tu, dia asal tu minulanin tuh tu perhatian mas isu dan tama tu kemasa. Apa isian hai, damun mas itu, damun mas kalau untuk mamasi, mungkin kamu sepais. Mai maklum asal tu lah tu, saling singun mauman, saling singun mape untuk mauman esai sana tuhku. Maklum saya min hatba. Oh, maklum kami nanti aku lah tu lah tu. Nih komis minta masa saya tu kena harus maklum aja hari tama tu lah tu. Sabi sabi saya tu nejim. Oh, 刚刚这个主记者呢，就是把他们身上的地啊区啊这个。 空空的，干病，身体不好的，所以我们的这个老店将那个病都放在这个卷起来的这个茅草上面，而且我们的老店呢，它非常了解每一个人的需要，啊，心嘛是untuk dan mumbas baiking apa itu kepada orang lain satu Taiwan ini supaya satu dakpa lagi ini maklum pasal maklum kemudian mas untuk kepada kamu siapa yang kira betul atau sani siunin mau mana satu dakpa maklum Taiwan itu betul atau masih baka oh maklum satu satu kawisna pai sanggutun satu mau mana Maktumah syaitu, rupakan, sangat banyak, dari, maktumah syaitu, sebab, usbayu nam syah, Taiwan sih, maktumah Taiwan, masbaka, tau misal mas, jahan utama. Siapa menang, menang, ya, jenis, ya, si, fesan, oh, mus, bayu, dah, dah, mus, bayu, dah, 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 d
我们看他对每一个人都非常的了解，胃病啊，对他希望这个奇迹，而且他刚刚一直在为台湾祈福，对。
谢谢乌尼拉玛，行了巴斯巴，马布丹萨尼多达法。乌尼拉，米欧米桑，比索。好，非常谢谢乌尼拉玛，行了马夏，他的这个巴斯巴，他刚刚驱血，包括我们推代替，他也这个帮我们驱这个驱血，希望在今年、明年这个疫情都能够离开。